S8 Max. Okey. Oh, payah. Siapa bagi nama? S8 Max. Okey, hari ni saya nak review satu skuter yang paling latest kita masuk, iaitu electric scooter 4-wheel S8 Max. Okey, sebelum ni kita dah pernah review S8. Okey, yang ni yang paling latest, S8 Max. Jom kita tengok dengan lebih detail. Dia punya on off switch dia keyless Okey, button dia macam ni. Okay. Dekat meter ni dia ada untuk indikator bateri. Ni throttle macam biasa. Okay. Sebelah kiri pula kita tengok bahagian atas ada on off lampu. Okey, lepas tu ada reverse, lepas tu drive ke depan. Kalau nak reverse tekan kiri kanan Okey. Bawah sekali horn. Untuk model S8 Max ni dia tak ada brake tangan tau. Dia auto brake. Anda lepas throttle ni, lepas tu dia auto brake. Lepas je dia auto brake. Okey, dia true brake brake mati tau. Dia tak gerak dah. Okey Okey, motor ni ada dekat bahagian bawah Dia punya power adalah 24V 250W. Okey, dia jenis brushless motor. Dia ada lock unlock Ini button lock unlock. Okey, kalau macam ni dalam keadaan mode manual, ini adalah auto. Okey. Sekarang kita tengok dia punya handle. Okey, handle dia boleh laras ikut kesesuaian. Okey. Untuk bahagian seat ni, seat dia jenis lebar selesa. Okey. Material PVC. Okey. Seat dia juga boleh laras turun dan naik. Okey. Okey, untuk bahagian belakang dia ada juga basket ni. Okey, ada bakul besi. Okey, ini adalah port charging. Okey, untuk skuter ni dia ada kat belakang Okey, untuk tayar belakang dia jenis tayar mati, tak pakai tube, tayar solid, saiz 8 inci, bahagian depan 7 inci. Okey, untuk belakang dia ada juga safety tayar. Okey, pada siapa yang berminat, bolehlah kontak saya Kamaro. Boleh datang terus ke kedai kita nak untuk cuba. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.